Lembaga Lebuhraya Malaysia LLM menjangka jumlah trafik akan meningkat kepada 4 juta kenderaan sehari pada hujung minggu ini dan cuti umum Maulidur Rasul Selasa depan berbanding 3.5 juta kenderaan sehari ketika ini. LLM berkata pihaknya sudah mengarahkan syarikat konsesi Lebuhraya untuk menjadualkan pelaksanaan kerja penyelenggaraan dan mengelakkan pelaksanaan penutupan lorong. Katanya ia bagi memastikan kelancaran trafik terutamanya di Lebuhraya Utara Selatan, Lebuhraya KL-Karak, Lebuhraya Pantai Timur dan Lebuhraya Kajang Seremban ketika cuti hujung minggu dan cuti umum. Menurutnya, syarikat pengendali Lebuhraya juga diarahkan melakukan persiapan bagi memastikan semua kawasan rehat dan rawat RNR serta hentian sebelah sepanjang Lebuhraya.